عامل بقى يا فوج اللي يا يلا جيت لها تعملي وتتعب جلاس جلاس يلا جيت لها. اوكي اوكي tengok ayat yang nombor 2 ni. This super present tense is used to talk about things that we do all the time. For example, we use this tense to talk about our jobs, hobbies, habits. Maksudnya, simple present tense ni adalah benda yang perkara yang kita, benda tu memang akan berlaku sentiasa. Contoh, I'm a teacher. Okay, contoh ayat. Mu'alimah. Tapi tu boleh tak kalau nak buka apa tu sari kata? Apa dia? Nak buka sari kata. Sari kata apa? Kalau Mu'alimah cakap bahasa Inggeris, dia akan tulis dalam bahasa Melayu untuk tahu maksud dia. Lah, Mu'alimah nanti Mu'alimah explain lah bahasa Melayu. Okay. Okay, tengok sini. Ini contoh ayat dia. Simple present tense. He loves to play badminton. Ah, maksudnya dia suka main badminton daripada hari ni sampailah bila-bila. Betul tak? The sun rises at the east. Maksudnya apa? Matahari terbit daripada timur. Ada ke matahari terbit daripada barat? Hari ni timur, esok barat. Ada. Tak, kan? Ada. Tunggu kiamat. Yes. So, itu maksud Mu'alimah. Tengok ayat lagi. You have a big house. Ha. Dia ada rumah yang besar. Rumah tu berubah ke hari-hari? Tak kan? Rumah tu tak akan berubah hari-hari. We live in Korea. Saya tinggal dekat Korea. Dia tak akan menjadi hari ini saya tinggal Korea. Esok saya tinggal Amerika. Lusa saya tinggal dekat Malaysia pula. I'm a doctor. Saya seorang doktor. Pekerjaan tak akan berubah telah selalu. Betul tak? She swims every morning. Maksudnya setiap pagi dia akan berenang. Ini maksud dia simple present tense. Maksudnya benda yang berlaku selalu. Benda tu tak akan berubah. Dia akan berlaku, dia akan ada je, berlaku je benda tu. Contoh setiap hari, setiap pagi dia akan berenang. Saya adalah doktor, ha. Benda tu tak berubah kan? Saya cakap, saya doktor, saya adalah doktor lah. Takkan saya pagi saya doktor, petang saya jadi polis pula, betul tak? Betul. Eh, faham? Boleh faham tak? Itu adalah simple. Ha, tenang kan? Itu dah simple present tense. Simple. Okay. Okay, simple present tense ni macam mana kita nak tulis dia? Yang pertama S. S ni adalah subjek. Subjek tu apa? Kita nak sebut pasal siapa? He ke? She ke? It's ke? It ke? We ke? Aminah ke, Ahmad ke, Abu ke, itu adalah subjek. Apa yang kita nak sebut pasal siapa? Verb. Perkataan yang kita nak guna, verb. Untuk simple present tense, benda yang akan berlaku selalu, kita akan guna perkataan yang asal, iaitu contoh kalau play, kalau he akan jadi play. Sebab apa? Dia akan jadi. Kenapa he boleh tambah S? Ingat tak? Lelaki kalau ada banyak. Ha, sebab dia seorang. So dia boleh tambah S. Kalau kita sebut we, play ke place? Play. We play. Ha, banyak tak boleh tambah S. So more than one tak boleh tambah. More than one person tak boleh tambah. So, he plays football daily. Maksudnya dia main bola hari-hari. Benda tu tak berubah, betul tak? Benda tu adalah memang dah tetap dah dia main bola hari-hari. So,
So maksudnya simple present tense ni perkataan dia, verb dia sama ada kita tambah s atau kita tak tambah s. Contoh ayat dia macam yang tadi Mak Limah tunjuk. He loves to play badminton. Subjek dia he. Kita nak cakap dia buat dia buat dia nak buat apa? Love. Ha, suka main badminton. Contoh we. We live, bukan we lives. Sebab we ni ramai. So kita tak payah tambah s. Okay? Tengok yang bawah sekali. She swims. She ni seorang. So dia boleh tambah s. Swims every morning. You have a big house. Okay. Ah, you. You have a big house. Dia tak tambah s ke? Okay, sebab you have, you have, I have, she, he, she, it akan jadi has. Ingat tak? Table tu. Okay. Awak kena ingat balik table tu. Okay. Sekejap ada orang nak masuk. Alibahim. Okay. Okay, tengok. Dia juga boleh jadi benda, bukan benda kita buat, benda yang kita buat pun kita boleh jadikan sebagai simple present tense. Contoh, he doesn't play football daily. Maksudnya dia tak main bola hari-hari. Itu adalah fakta lah kita tak main bola hari-hari. Okay. Ataupun kita boleh tanya tanda soal juga. Kita nak tanya benda yang fakta. Does he play football daily? Adakah dia main bola hari-hari? Ha. Okay, tengok ni. Yang sebelah kanan ni. Usage, examples. Okay, look at number one. Something which is true or factual. Benda fakta. Maksudnya benda macam... Awak faham tak kalau maklumat kata benda fakta? Fakta tu maksudnya benda yang fakta lah. Macam manusia ada dua kaki. Ha. Itu adalah fakta. Betul tak? Benda yang tak boleh ubah. Okay, tengok yang sebelah dia tu. General, Chinese people eat a lot of rice. Orang Cina makan banyak nasi. I'm a teacher, he is a father. Saya adalah guru, I'm a teacher, he is a father. Boleh ke father berubah jadi mother? Tak boleh. Benda yang fakta. 1 + 1 = 2. Satu tambah satu mesti jadi dua. Boleh ke satu tambah satu jadi tiga? No. No kan? And also yang lain lagi lah, describe feeling, give instruction, media announcement dan yang lain. Okay. Sekarang ni awak dah faham tak simple present tense ni macam mana? Yes. Kan, boleh faham kan? Simple present tense ni bila kita nak cakap sesuatu benda yang bila kita nak tulis sesuatu benda tu adalah fakta atau benda yang benda tu terjadi selalu. Maksudnya dia memang terjadi. Dia tak boleh ubah dah benda tu. Dia takkan berubah. Okay. Dia boleh ubah tapi dia bukan berubah selalu. Okay. Yang nombor dua. Present continuous tense adalah ni. Present continuous tense is used to talk about things that are happening at the moment of speaking. Present continuous tense adalah benda yang kita buat, kita guna bila kita nak, bila kita sedang bercakap. Benda yang jadi waktu kita tengah bercakap. Contoh ayat dia. What are you doing tomorrow? Ini dia tengah bercakap, dia tanya kawan dia. What are you doing tomorrow? Dia pun cakap, I am visiting my children tomorrow.
Contoh. Contoh kita tengok dekat video. Kita tengok kawan-kawan kita. She is playing. She is not studying. Contoh kita nak kata dekat Nadia Hana. Benda yang tengah berlaku sekarang. She is playing. She is not. She is not studying. Betul tak? Kita tengah cakap benda yang tengah berlaku sekarang. Nadia Hana tengah main, dia tak belajar. Contoh, kita nak tunjuk, kita nak kata dekat I'm reading the classic this week. Yeah. Kita nak kata kat Azhad. He is sleeping. He is not studying. Maksudnya, katakanlah Azhad tengah tidur sekarang. Kita pun cakap Azhad tengah tidur. Dia tak belajar. Faham tak? Present continuous tense adalah kita nak cakap benda yang sedang berlaku. Dan kalau awak perasan tak, mesti ada ing dekat belakang. Doing, visiting, playing, reading. Studying. I'm reading Boboiboy Galaxy this week. Maksudnya benda tu terjadi sekarang lah, tengah jadi sekarang minggu ni, dia tengah cakap. Saya baca buku Boboiboy Galaxy minggu ni. Bening, dia tengah bercakap. Okay. Present continuous tense. Macam mana kita nak tulis dia? Subjek kita nak tulis untuk siapa? He ke, she ke? Dan mesti ada is, am atau are. Kalau he, she, is dan it, kita guna apa? Guna is. I akan jadi am. I am. We. They, you akan jadi are. Tak ingat lah. Tak ada saya bagi tahu. I. You and I. You are. Jadi am. I am a doctor. He. She. It akan jadi apa? Is. You. They. Eh, saya tahu apa? You tu. Me. You. We. Akan jadi apa? Jadi ke are. Are. Ingat yang ni kan? They are. Ingat tak yang ni? Nah. So kalau kita nak tulis untuk present continuous tense, kita kena ingat benda ni. Mesti kena ada is atau am atau are atau kena ada antara dua ni. Antara okay. I hilang. Okay. Alright. Okay. Kalau kita nak kata dia tak main, kita kata he's not playing football. He is playing football. Maksudnya awak nampak orang dekat padang tu tengah main bola. Awak nampak Awish tengah main bola. He is playing football. Then awak nampak Akil tengah duduk tepi padang. So awak tunjuk kat Akil, he is not playing football lah. The things you are speaking, benda yang tengah berlaku atau the moment of you are talking, okay. Tengok ni, usage. Tengok yang ni, yang boleh goyang ni, usage. Okay. Usage maksudnya penggunaan. Bila kita nak guna present continuous ni, action happening now. Benda yang tengah berlaku sekarang. He is playing football now. Action that is already planned. Maksudnya benda yang dah sedang kita plan akan buat. Benda yang kita plan akan buat pun kita akan guna present continuous. Thanks. Okay. Contoh benda yang kita
yang kita dah plan. Contoh ayat ni yang dia dah plan. What are you doing tomorrow? Ha, dia dah plan dah. Dia dah buat rancangan, dia nak pergi. I'm visiting my children tomorrow. Benda yang kita plan, kita akan guna present continuous tense. For changing situation. Maksudnya situasi yang tiba-tiba berubah. Contoh, tiba-tiba musim hujan. Atau, sorry. Contoh dia bagi, the climate is getting hotter each year. Maksudnya, apa dia? Bumi kita ni, cuaca ni semakin tahun semakin panas. Sebab benda tu macam sedang berlaku. Betul tak? Setiap tahun benda tu akan sedang berlaku. Semakin panas. For expressing time at the moment of speaking. We are performing lah. Macam kita nak express masa kita tengah bercakap. We are performing our duty at the moment. Contoh, I'm teaching 5 Harabi at the moment. 5 Bukhari at the moment. Clear tak? Clear tak? Clear. Clear? Faham? Faham tak? Faham. Mana-mana awak cuba buat dulu latihan ni. Tengok ni, number one. Exercise. Tulis jawapan dia tu mana? Salin soalan sekali. Awak dah jah 5 dah salin laju kan? Exercise simple present tense. Okay. Lima nak pergi tandas. Dengar dulu Mualimah cakap yang ni. Okay, untuk latihan ni awak kena, Mualimah dah bagi ayat dekat atas. Sebenarnya awak kena tambah S. Kalau simple present tense, ingat tak? Kita tambah S atau kita tambah S atau kita tak tambah S. So, I like swimming. I ni kena tambah S. Mualimah nak tengok ubat. She ni kena tambah S ke tak? She ni tambah S ke tak? Okay. Ni Mualimah bagi contoh lah macam mana buat. He go to school every day. He. S kan ada dua. S ataupun E. S. Mana perkataan yang tambah S? Mana perkataan yang tambah S je? Tahu tak? Tahu. Okay, boleh buat sekarang. Nombor 1, 4. Buat sendiri. 5 minit Mualimah bagi masa. Mualimah nak pergi tanda. Okay, boleh kita tanda sekarang. Amirul Hakimi ada ke Amirul Hakimi? Ada. Alif Ibrahim? Amirul Hakimi ada? Ada. Ada. Buka lah kamera tu, orang tak nampak muka sorang-sorang dah jadi 5 ni. Nak kena ni. Amirul Hakimi ada. Ali Ibrahim ada. Tadi nampak macam masuk Ali Ibrahim ada tak? Ali Ibrahim tak ada. Ali Ibrahim. Ashha tak ada. Ashha. Soleh, mana Soleh? Rudin. Syakir. Ya, saya. Syakir. Buka kamera boleh, Syakir? Nampak muka.
Faham tak Wafa munculnya? Ha, cuba buat. Ini cakap jauh. Next class kita akan cover untuk past tense pula, simple past. Lupa nak bayar. Bung Alima. Mana? Bung Alima. Bung Alima keluar. Alima. Bung Alima, tak nampak tadi. Bung Alima dah keluar. Yang ketiga. Iya, benar. Kelas sudah tamat. Ah. Mana ada? Kena. Bung Alima terkeluar. Lain kot. Eh betul lah, kelas sudah tamat. Tandanya kita dah boleh cuti. Bye. Sekarang tengah cuti, nak cuti apa lagi? Bye. Mana ada cuti Razi? Betul, satu lah. Azad duduk babai siapa tu? Azad duduk babai siapa dah? Tak tahu. Dada. Ada kan momentum she play a play. Azad kamu dah muka dia ke belum ke depan meja? Azad tengah makan. Apa pasal Azad dia panas lah. Apa dia tak ingat pada Mira? Woi nak jadi pun kena bola kena ada kat stadium. Stop. Mana kau terbang aduh. Dia bukan stadium lah. Dekat belakang ni cuba kau tak nak tutup. Mana? Ah, tak nampak. Kan dia guna handphone lah. Nampak. Nampak je aku saja je. Aku tengah guna handphone sekarang ni. Oh, okey. Tak ada dekat laptop. Saya pun sama. Saya pun sama. Sekejap, saya masuk laptop sekejap. Okey. Saya guna komputer. Eh, apa tu laptop? Laptop. Weh, mana Mak Alima? Mak Alima lab. Oh. Siapa tutup mikrofon aku ni? Tunggu Mak Alima, nak tunggu presentasi. Nak tunggu dia punya presentasi. Biasanya saya pakai komputer tapi ayah saya ada hal, pakailah. Ini ini. Woi. Saya pakai phone, komputer apa? Nadia, bukan masa nak main lah, nak tunjuk pedang awak tu. Boleh je lah kalau tu. Tak ada boleh. Main chat. Kamu kena juga saya. Saya pakai mobil je kalau
Dia memang nak mana kopi malu, ya? Dia mencik. Tak sikalah kopian ini. 1.12. Weh, siapa lagi seorang kat belakang tu? Okey. Lah kakek ada lagi seorang. Hantu kembar. Tutup mic, tutup mic. Eh, main. Bencet. Azat, besar ni kucing bela. Jadi sawi. Apa dia, Dennis? Besar ni kucing di belakang. Besarlah. Makan banyak sangat. Azat memang benda kucing eh? Bila? Ada? Ada baby. Nak tengok? Nak tengok-tengok bawa dia sekarang. Saya pun ada anak kucing. Mana putih? Okay, ingat tak saya bagi tahu awak apa tu? Hari tu? Apa ada kat rumah saya? Saya bagi tahu apa yang ada kat rumah saya? Yang awak kata mini farm tu? Yang awak kata mini farm? Doktor segala haiwan. Tengok kucing asal jilat kapek. Mana ada? Laptop ni, komputer ni tak masuk lagi ni. Tak masuk lagi. Mana tak masuk. Ingat tak masa dekat kelab apa tu pokok berkuda? Saya boleh lagi tentang ke anak. Pen. Senang banget tentang anak. Siapa pasang lagu tu? Okay, sorry. Tadi connection nak putus. Nampak dah Azhar bawa kucing dia. Oh, dah siap ke? Belum. Baru dua. Sorry, tadi connection pun tahu dah siap belum kan? Okay, boleh sambung buat. Semua bagi dalam 3 minit lagi. Next. Sorry guys. Tak apa, Malina. Okay, boleh proceed. Okay, contohnya anak dia sit on my lap, duduk atas tiga saya. Mak Nima. Ya. Apa ni, apa perkataan tu dia dekat belakang dia kena ada tu ke Mak Nima? Macam ing ke apa ni, s ke kena ada ke? Untuk apa? Simple present ni. Alma kena ada S dengan R ke apa? Tak, kalau simple present tense tak perlu ada is atau R. Tengok tu, mari Ma tunjuk subjek. Subjek dia ada S ataupun ES je. S tu sama ada perkataan tu ada yang kena tambah ES lah. Tengok ni. He goes. Kena tambah ES kalau untuk go. Ada perkataan yang kena tambah ES, ada perkataan yang hanya tambah S. Okay. Simple present tense, tak payah tambah is, are atau am. Hanya ada subjek. Subjek tu kita nak tujukan kepada siapa. He ke, I ke, you ke, he ke, she ke. Then verb. What is the verb that we're going to use? Okay, then on Ma. Ma, dah siap. Apa yang kita nak tuju kan? Okay. Akhirnya.
Okay, so anyone would like to answer for number one? So let's we discuss the answer number one. Siapa nak try? Cepat, number one siapa nak try? Saya. Saya. Ha, siapa saya tu? Umar. Umar dan Dini. Umar, okey Umar. Okey Umar. Zat memang bagi Dini, bagi Dini. Ha, cepat. Bagi dia dulu Alma, biar. Apa jawapan dia? I like swimming. Nama S. Tak ada. Like tak ada. Untuk I tak ada S. I like swimming. Walaupun I tu seorang, tapi untuk perkataan ingat benda ni. I, you, they, we, no S. 1, 2, 3, 4, 5, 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
She eat ada S atau S. Boleh ingat dua benda ni? Boleh. Ingat dua benda ni sampai bila-bila. Boleh. Okay. Aima, sebab awak ada S, Aima? Sekejap. Mana mana kat sekolah eh? Ah, kat sekolah. Saya merayu. Mak Lima, semua guru memang ada kat sekolah eh? Tak semua. Merayu. Kak Anwar kat rumah dia. Haa. Sekejap, okay, sekejap. Siap. Malam malam ni sama kat rumah. Kau itu kita ada nampak macam. Lagi dua, boleh mana dari kau? Ya. Tidak, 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 tidak,
Betul, Kak Ryan. D-I-T. D-I-G. Alima ada sinyal. D-G-A-N-I. Boleh tanam di G-A-N-I. Tahu tak G-A-N-I, dokter? Haa, G-I-T. Betul, G. Teruk. Mak Lima, ramai orang main cek, Mak Lima. Okey. Lagi-lagi pasal jangan main cek. Contoh. Okey, itu memang root dia Ayu Dewi, tak ada S atau ES. He, she, it. Third singular person je ada yang kita boleh tambah F, E, S. Ingat ni, ingat senang je. Ingat ni je. Boleh? Boleh Umar menjawab tak soalan? Boleh, boleh. Okay. Number two. Saya. Saya. Oh, sepam. Saya. Saya. Saya, Mak Lima. Saya, saya. Saya, Mak Lima. Saya, Nadia. Saya, Nadia. Okey, Nadia Anna dulu. She played badminton on Saturday. Ya, yeah, Wafa. Saya tekan titik-titik. She apa pula? She? She plays. Pula apa she? Okay. Plays. Ah, betul. She plays badminton on? Tak boleh eh. Saturday. Tak boleh. Okay, number three. Mak Lima, kalau main, Mak Lima. Saya! Saya rasa kalau main, Mak Lima. Akil. Kalau main. Kalau apa? Mai. Akil. Mai. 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 Bush. Mai kena ayah apa awak nak buat? Mai atau Mai tu kita nak tunjukkan kepunyaan. My mother, my pencil. She plays badminton on Saturday. Okay. Awak sedar tak verb ke apa sebenarnya? Kata kerja. Ah. Kata kerja. Ada tadi saya. Kalau mai kita tak guna kata kerja. Ha? Macam mana wali mak cakap? Okey. Kalau yang kata kerja. Kalau macam keluarga tanya tadi mai kan? Kita tak akan cakap mai tu. Macam kita buat my sisters. Kata kita ada banyak. So kita tambah eh sebab kita ada banyak sisters. Ini berkaitan verb ni kata ke? Kata kerja yang kita boleh buat. Dan kita tambah S atau tak tambah S. Boleh? Boleh. Okay, number 3. Siapa nak jawab number 3? Saya. Siapa saya tu? Akil. Okay. Akil. Akil, okay. Mualimah dah. We clean the house at the weekends. We clean. Ha, ada S tak? Tak ada. Ayu clean at the weekend. Okay. Last ni, number 4. My brother. Saya. Ha, siapa saya tu? Akil. Akil dah jawab orang lain pula. Okay, Baihaki, can you answer number 4 please? Betul. Okay,
My brother does sing in a bar. My brother doesn't sing. Ada S tu tak ada? Tak ada. Yes. Kenapa tak ada S? Sebab my. Sebab my tu tak ada. My tu susah. No. Kita sebab my. Sebab ni. Sebab does. Ha. Does not. Lepas perkataan ni, do, does, be, not, kita akan guna balik kata asal. Maksudnya kata perkataan verb yang ada X. Okay? Okay. We move to the... Present continuous tense. Subjek. Dan kita kalau nak buat ayat kita kena letak subjek. Tambah M atau is atau A. Dan kata kerja tu kita kena tambah ing. Kemudian objek kita nak tambah. Okay. Contoh Mu'alim buat kat sini. We sit on the train. So, we, okay, bagi mana tulis dah? We akan jadi are. So, kita kata we are sitting on the train. Mama, kena buat ke? Tak sempat pun nak buat. Okay, kita buat sama-sama je ni. Okay. Aku dah jawapan. Okay, number one. Mana mana number one. Adilia Hanin, cuba rasa number one. Asing. Mobile. Mulima teacher mana yang masuk? Teacher Mustaqim. Fokus dulu sini Wafa. Okey. Masa Mulima tak habis lagi. Tengok dulu sini. Okey, look at number 2. My dad was his car. So my dad ni apa? He ke she ke we ke I? He. So, my daddy. Kita tambah apa? Washing. Antara tiga ni kita tambah apa? My dad is washing. Yes, my dad is washing. My dad is washing his car. Okay, number 3. It not rain today. So, it is not raining. Today, raining. It's not raining today. Are you making dinner? Yes, I am. Yes, I am. It's not raining today. Okay, lastly number four. Are you making dinner? Yes, apa? Yes, I. Are you making dinner? Yes, I am. Yes, I am. Okay, boleh semua?
Boleh tak semua? Boleh. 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 So that's all for today class. Thank you for listening. Jumpa awak next. Apa esok ke? Esok ke lusa? Okay, boleh tutup kelas dengan tasbih kafarah dan surah wal as. Terima kasih, Malima. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Malima. Hai. Salam.